dah tunggu dia. Dia nak siap dah tu. Pergi, pergi, pergi. Sudah, sudah, sudah. Nak eh. Eh. Mak Akil. Bangun, bangun, bangun. Kira nampak YouTube video boleh. Lepas mandi nanti tolong kepang ni vacuum dengan nak nak ni. Nanti tu take all this. Siap siap semayang semua tolong kepang. Fira boleh buat YouTube video. Nak ikut? Fira buat YouTube video ni recording.
so I can punch you. Yep, I can punch you. Nothing is new. It worked. The house, I said the house was not banned. Now is oh, I like these wool. I need these wool all the time. I want the yellow, my favorite color. You know what? I'm going to go back to thanks. Okay. I'm sorry, she, I gotta do this for you. Yeah.